Lihat. Lihat. Hello guys, tahu ke si hot ni berlebih nai naugrai ni naug naugrai kamu ni orang kay pilih kan? Ok ni bang nanti. Ni afro si naug tangguh rezah apa ni afro orang ni ke bidu saja tin nak ke punuk si nai. Zat orang kabel yang tahu bang ke? Mata ichi ni bis kengo. Pala bis day, kami kotor. Pala jay. Hai cumi. Agak zam, pai mana ni? Tabung kawan si bas hari shock punya. Cepat ada Hong Kong sokong jejak tahu ke? Tahu ke batang lagi hantar? Kamu ni? Nanti apa nafod itu? Nanti apa nafod? Kamu ni saya lakukan. Ya kuno hai. Mana siapa ada kamu mau sama para muda? Sama itu para Pakistan para. Netuar nutior sama ya. Netuar mahu pul do. Ziu pul cerita. Ah, ziu pul deh. Enggak kau main masa. Nanti ni klub beri kau mana? Ajaran ke sapa lagi? Tabung ke Razi Kango, sokai pi. Sini panah ni sih, kamu bayu malah aja, kamu masa tunggu, kamu masa apa kah? Di sana kerja, aisyah.
Omo kila bazarah dikhai toy phimin okhlui pro. Uro kumata. Orang tiri suatu ini jual nama gue, saya rebut sama Facebook kok. Sade? Hari naik ke mikir, merah menikmati jual nama gue. Beran cungar mau icalan yo. Sing tang ya tabo. Ha mara hakwe. Kala ha ya tabo. Ni sde. Sare sare sare. Hello people. Mau ikut dengan dos ya rule mana no de mana ich habe gerade denke mal ist doch eh alo ta ben ke sabiti ke sabiti momo komo bana hari kunzo go Bawa buku rosak ini tak menit lagi. Ayah pa. Hoi jatah. Hoi jangan nino gue.
Haji. Hoi. Tabung ke totot ini. Sebelah punca saya sorang tu. Bukan itu sahaja. Bukan itu sahaja. Ada tu rodi. Batu boyas kah hangka he tin bai rodinya duduk cari tu apa ada gerang nama tu sama dia Nah, mana dia? Napa dia je? Order kain nanya. Order kain dia pilih ni. Chrome sim. Ayah ko. Ibu tema salah. Tahu bang ke main rule hinglek tu aku tung mah. Borok bang mah. Kiat macam mana? Kiat macam mana? Kiat lah. Kamu kiat lah. Benar. Pika, titra, kamiu, melasar, zak. Yang nak ulah, ulah. Eh, siapa kita? Hai, hai, pirok bayi. Tabung ke pitra, usah kau pelan. Teman kamu lagi liga tirau neng ke pitu cak malia. Mak tu ya, kau ke ba? Iki siapa problemnya? Melar tak kiri ke sari kerja? और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पे फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।